Yeah. Darling. Yeah, yeah, yeah. Dia dah panggil saya. Sekejap ya. Yang. Darling. Hey, kenapa pintu pagar rumah kita ni? Hey. Hey. Darling. Yang. Pukul berapa sekarang? Sekarang apa? 5:40, yang. You lambat, darling. I lambat, yang. You cakap nak balik 5:30. I cakap nak balik 5:30, yang. You lambat 10 minit. Tadi ada orang accident. Mayat tu bangun bagi tahu I minta maaf, accident, jam. Cakap no. You tahu kan isteri you presiden MWRA, Malaysian Women's Rights Association. I kena bagi contoh yang baik pada ahli-ahli I. Kalau you lambat. Kalau I lambat, you pun lambat, sayang. Good. I balik lepas maghrib. Ayam udang ada keluarkan, nanti you masak. I'm on diet. You on diet, kurusnya. Lagi satu, darling. Yeah. Tolong makan stem cell bagi extra energy sikit. Tahu kahwin dua tapi energy level drop. Lagi satu. Ini pampers baby, I lupa nak tukar. I tukar juga pampers. Nanti tolong tukarkan. Alright, yang. Yeah? Yang. What? Kurangkan makan stem cell, rambut you kembang sangat. Alright, yang. Bye. Inilah masalah dia. Dah pergi dah. Bila kahwin dengan orang kaya Johor, saya ni dipijak-pijak ni keturunan Sharifah. Dia Arab-Arab sikit, dia memang macam tu. Jahat-jahat sikit. Tapi tak apa, saya terima. Sayang punya pasal saya relax, chill je kan. Kita kena bini kita ni orang Johor. Orang Johor flizo, havoc. Havoc. Tapi yang lain tak havoc, kepala je havoc. Begitu kepala dia. Tapi tak apa, sayang punya pasal segala kerja dia saya buat. Yang lain tak apa, yang pampers baby. Baby dia pun kita kena. Sekejap. Saya tukar sekejap. Buasih. Sekejap, baby. Sayang papa mana? Mari sini, sayang. Alah, sayang papa. Mari kat papa, ya. Ini baby dia. Ini nampak tak? Penat bikin keluar ini. Penat. Tak kisah yang keluar ni. Yang paling penting ni, saya duk tertanya-tanya ni, ikut bapak ke ikut mak ni. Alah baiknya dia, ya. Manja, sekejap, tukar pampers sekejap, ya. Buasih. Ameh, kita tukar pampers, ya, sayang. Duduk. Kami mahukan keadilan. Jangan perlekehkan kami. Wanita itu perkasa. Matlamat utama yang harus kita perjuangkan bagi mengelak penganiayaan di kalangan wanita-wanita adalah permasalahan poligami. Ini adalah kerana ramai wanita-wanita teraniaya setelah sang suami menikahi perempuan lain. Kami anti poligami. Kita anti poligami. Hapuskan poligami. Jaga kaum lelaki. Hidup wanita. Hidup wanita. Hidup wanita. Hidup wanita. Hidup wanita. Hai, papa. Dalam pada dok melalak je tu, laki kau dah kahwin lain. Itulah dia bila perempuan sibuk nak melawan hukum, anti poligami katanya. Macam jealous je. Well, pa. Best woman win. Sayang, abang dah nak sampai ni. Rindu abang tak? Mestilah rindu. Anjum baliklah cepat, okey? Okey, sayang. Mwah. I love you. I love you more. Bye, Anjum. Anjum nak balik. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Mak
adun al atas. Ku sayang.